A. Alligator. B. Bee. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Horse. I. Iguana. J. Jaguar. K. Cola. L. Lion. M. Monkey. N. Narwhal. O. Octopus. P. Penguin. Q. Quail. R. Rabbit. S. Shark. T. Tiger. U. Umbrella. V. Vulture. W. Wolf. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebra.